Hari ini kami masak telur untuk breakfast. Lepas itu kami ada buat kopi. Belum kena masak. Inilah kami punya pantry. Hai, hari ini saya mau tunjuk kamu tempat yang saya stay di sini Melangkap. Nama dia Melangkap Homestay. Oke, jadi kalau kamu mau tengok, jom. Di sini ada rumah bambu yang kena buat. Ini sedang dalam pembinaan dan ini sudah. Lepas itu di sini ada pokok durian juga. Kayu belum berbuah. Sini pun boleh camping. Tapi actually ini ialah pelantar untuk tinggi gunung. Inilah dia punya owner punya rumah di bawah. And then di atas tu ialah dom. Ini ialah homestay yang memang ramai orang pergi. Tengok rumah ini besar, selesa. Ada 4 bilik, ruang tamu, dapur. Setiap bilik ada tandas sama ada aircon. And then boleh juga buat aktiviti di sini dewan. Tengok boleh bercamping juga dalam dewan tu. Inilah suasana dia, cantik kan? Nah, sekarang kami sampai di kampung Melangkap Kapa, di mana bermulanya hiking ke air terjun. Air terjun yang belum ramai lagi orang sampai. Tinggi. Iya, tinggi dan cantik. Jadi kita sama-sama lah tengok sama ada Yes. air terjun itu benar-benar cantik. Ya. Bumerang. Foto kah? Hai. Video kah? Wow. Wow, Sherby. Alright, nah. Bukan 50. Ini makanan kami akan makan. Burung mana? Cukup. Ya, nasi. Ya, nasi. Cukup. Ya. Jom, try dulu. Kalau sergat, terima kasih untuk berkat dulu, kami bersyukur, bisa berdoa. Amin. Apa nih? Makanan kampung ikan masin di Nopot. Kami makan di tepi air terjun. Si Jess, si Anderson.